Saya sekarang berada di Sekolah Kebangsaan Indah Petra di mana lebih 500 sukarelawan hadir bagi sama-sama membantu membersihkan kawasan sekolah yang terjejas teruk ini. Dan pada hari ini terdapat lebih 35 orang pelajar daripada Universiti Islam Antarabangsa, 48 orang pemuda UMNO bahagian Arau juga turun. Dan apa yang paling penting pada hari ini, wakil daripada Indah Water Consortium datang membawa bekalan air bersih dan juga hadir bagi membersihkan tandas-tandas yang ada di sekolah ini bagi membolehkan tandas boleh digunapakai semula untuk kegunaan sekolah kerana musim sekolah akan beroperasi tidak lama lagi. Dan pada hari ini juga Dato' Sri Dr. Syahidan Kasim datang bagi meninjau dan meneliti keadaan sebenar bagi membolehkan beliau tahu apa lagi keperluan yang mereka perlukan. Dan pada hari ini cuaca agak sama seperti hari-hari mula berlakunya bencana, hujan kadang-kadang lebat dan renyai, dan itulah yang merisaukan pelbagai pihak yang datang bagi membersihkan kawasan ini kerana keadaan ini menyukarkan mereka untuk membersihkan. Apapun, kami berterima kasih kepada kesemua sukarelawan yang tampil memberikan bantuan. Larendra Fiona Petbaikan, Squad Alpha untuk One News.